Siti. Say hello to the audience in Cantonese. In Cantonese. 大家好。我是 Siti. Siti Nurhaliza. Apa kabar, Siti? Baik, alhamdulillah. Sehat. Yep. You are very cantik tonight. Cantik. Oh, cantik. Yeah. Thank you. Dan Siti juga rasa gembira kerana dapat bersama dengan anda semua pada majlis anugerah yang cukup meriah. Okay. Okay, the winner is not Ram. I'll take this award on behalf of him. Yep. No, thank you. Terima kasih, Sita, Siti. Siti Nurhaliza. Terima kasih, Sita, Siti. Siti Nurhaliza.